Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Usaha ke arah membudayakan perpaduan dalam hidup bermasyarakat bukan suatu agenda jangka pendek dan dapat dilaksana secara bermusim. Sebaliknya, ia perlu disemai dan diamalkan dengan penuh kesedaran dan keikhlasan pada setiap masa, termasuk dalam institusi sosial, sistem pendidikan, media massa dan masyarakat. Ketua Menteri Dato' Sri Panglima Musa Haji Aman menyatakan demikian ketika merasmikan program Karnival Demi Negara peringkat daerah Tawau. Teks ucapan beliau dibacakan Menteri Belia dan Sukan Negeri Dato' Haji Taufik Abu Bakar Titingan. Dato' Musa turut mengingatkan rakyat negeri ini agar terus memelihara dan mengukuhkan semangat perpaduan dan tidak terpedaya dengan tindakan tidak bertanggungjawab pihak-pihak tertentu yang cuba untuk menggugat kemajuan, kemakmuran dan keharmonian yang dinikmati selama ini. Mengenai program berkenaan, beliau berkata ia dapat membantu kerajaan negeri untuk meningkatkan keselamatan dan memupuk semangat patriotisme dalam kalangan rakyat. Program anjuran Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN ini juga dapat menyumbang ke arah memelihara dan mengukuhkan lagi perpaduan, keamanan serta keharmonian rakyat di peringkat akar umbi. Penduduk di negeri ini diminta tidak terikut-ikut dengan budaya demonstrasi jalanan yang tidak membawa manfaat, sebaliknya menyusahkan banyak pihak terutama golongan peniaga. Menteri Komunikasi dan Multimedia Senator Datuk Seri Panglima Dr. Mohd Saleh Tun Said Keruak berkata, ini kerana ada saluran terbaik untuk menyuarakan apa juga bantahan atau masalah rakyat melalui proses demokrasi, iaitu pilihan raya akan datang. Datuk Saleh menyatakan demikian ketika berucap merasmikan Mesyuarat Agung Tahunan Pertubuhan Momogun Rungus Malaysia PMRM di Matunggong. Sehubungan itu, beliau mengajak penduduk negeri ini yang berbilang bangsa supaya terus bersatu padu bagi memastikan Sabah terus berada dalam keadaan aman damai sekaligus mewujudkan suasana kondusif bagi memajukan lagi negeri ini. Mengenai majlis ini, Datuk Saleh berkata PMRM yang ditubuhkan sejak 2 tahun lepas bukan sahaja dapat memelihara kesenian dan kebudayaan warisan masyarakat suku kaum Rungus, tetapi menjadi mercu tanda penyatuan suku kaum berkenaan. Beliau turut menyokong penubuhan Pusat Kebudayaan Rungus yang akan dibina pada tahun depan di Matunggong dengan peruntukan RM1 juta. Katanya beliau akan membantu mendapatkan dana RM500,000 untuk membuat Pusat Kraftangan Rungus serta RM200,000 untuk membuat pagar Pusat Kebudayaan itu. Beliau juga bersetuju untuk mewujudkan satu pusat teknologi maklumat di Pusat Kebudayaan Rungus. Sementara itu, Presiden PMRM Datuk Wetrom Bahanda berkata pihaknya sangat berterima kasih kepada kerajaan, khususnya Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang meluluskan dana untuk membina Pusat Kebudayaan Rungus. Katanya pusat itu yang akan dibina di kawasan tanah seluas 1.08 hektar bakal memajukan serta memartabatkan lagi suku kaum Rungus. Program Menghubung Menyatu yang dilaksanakan Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM menjadikan penduduk luar bandar masyarakat bermaklumat. Timbalan yang dipertua Dewan Rakyat Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata, ia seiring dengan hasrat kerajaan untuk memastikan sekurang-kurangnya 95% daripada rakyat di negara ini mempunyai akses kepada internet menjelang 2020. Datuk Seri Ronald berkata demikian kepada media selepas merasmikan program Menghubung Menyatu di Kampung Pantai Boring, Paitan. Hadir sama Ketua Setiausaha KKMM, Datuk Seri Dr. Sharifah Zahra Said Ahmad. Beliau yakin penduduk di kampung itu akan dapat menikmati perkhidmatan dalam talian yang membolehkan mereka mendapat maklumat dengan cepat, menjana pendapatan, menjalankan perniagaan dalam talian dan meningkatkan jalinan serta jaringan kerja. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Seri Dr. Sharifah berkata, KKMM menggunakan strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS dalam melaksanakan program Menghubung Menyatu. Menerusi NBOS, agensi di bawah Kementerian berkolaborasi dan bekerjasama dengan pihak swasta terutama syarikat telco. Penduduk yang ditemui turut mengalu-alukan pelaksanaan program berkenaan. Terima kasih kepada kerajaan telah memberi talian telekomunikasi
supaya untuk boleh berhubung kepada dunia luar. Boleh berhubung dengan semua bandar dan luar bandar seterusnya. Satu Malaysia. Oke. Jadi kami ucapkan ribuan terima kasih. Kami boleh sudah menghubung di luar dibandingkan dahulu. Sebab dahulunya sebelum ini KKM datang di sini, kami mencari tempat-tempat yang tertentu untuk mencari itu lain untuk menghubung di luar. Dua elemen penting diterapkan di bawah program itu iaitu mendigitalkan dan merakyatkan penyampaian perkhidmatan komunikasi yang mana ia penting bagi mewujudkan masyarakat bermaklumat dan terhubung serta meningkatkan taraf hidup penduduk. Kerajaan sentiasa menitikberatkan agenda perpaduan demi kelangsungan pembangunan yang dirancang untuk manfaat keseluruhan rakyat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Joseph Kurup berkata, kesepaduan dalam rukun tetangga adalah elemen yang boleh mengukuhkan perpaduan sekaligus menjamin kemakmuran dan kesejahteraan rakyat di negara ini. Beliau berucap merasmikan program Jalinan Kasih Warga Kawasan Rukun Tetangga KRT Mukim Seberang di Keningau. Tegasnya, agenda perpaduan sentiasa dititikberatkan demi kelangsungan pembangunan yang dirancang dan dinikmati keseluruhan rakyat. Dalam majlis ini, Tan Sri Kurup yang juga ahli Parlimen Pensiangan meluluskan peruntukan untuk membaik pulih mini dewan dan pembinaan gelanggang sukan mukim berkenaan. Beliau turut mengumumkan peruntukan tambahan 15 gelung polipipe bagi meningkatkan kemudahan bekalan air sedia ada. Penganjuran Hari Keluarga Puspanita merupakan platform terbaik bagi mengeratkan lagi hubungan silaturahim dalam kalangan ahli Puspanita. Pengerusi Puspanita Cawangan Sabah Puan Sri Hairani Husaini berkata, menerusi program itu, ahli Puspanita berpeluang mengenali antara satu sama lain sekaligus memeriahkan lagi sambutan yang diadakan. Selain itu, mereka juga berpeluang untuk menyertai pelbagai aktiviti yang diatur sepanjang program berlangsung. Bertemakan Keluarga Bahagia Hidup Ceria, program ini diharap dapat memupuk dan mewujudkan keceriaan dan kegembiraan kepada ahli Puspanita sebagai sebuah keluarga besar. Puan Sri Hairani berucap sempena sambutan Hari Keluarga Puspanita Cawangan Sabah 2016 di Dewan Serbaguna Kompleks Sukan Kota Kinabalu. Program itu dirasmikan Setiausaha Kerajaan Negeri merangkap Penasihat Puspanita Cawangan Sabah Tan Sri Sukarti Wakiman. Pelbagai aktiviti menarik diadakan antaranya pameran melibatkan 31 gerai jualan, senam tari, demonstrasi masakan, pemeriksaan kesihatan dan sukaneka. Program Sehari Bersama Insan Istimewa akan dijadikan acara tahunan Kumpulan Prihatin Suria KPS bagi menggilap bakat dan potensi insan istimewa. KPS merupakan sebuah badan bukan kerajaan NGO terdiri daripada sukarelawan kebajikan bernaung di bawah Yayasan Kebajikan Suria YKS. Menurut pengerusi Yayasan Kebajikan Suria, Datuk Hajah Raya Erom, objektif program itu adalah sebagai tanda keprihatinan dan penghargaan kepada insan-insan istimewa sekaligus mengetengahkan bakat dan potensi mereka dalam bidang masing-masing. Jadi kita gunakan kesempatan ini untuk memanggil, untuk memberikan mereka keceriaan, untuk membantu mereka merayakan hari-hari yang begitu agak mencabar. Kita daripada orang yang biasa tak faham dunia mereka. Jadi kesempatan ini kita boleh menyelami perasaan dan juga mungkin dalam sedikit cara mereka berdialog. Datuk Raya Erom menyatakan demikian kepada pemberita sempena program berkenaan di Pusat Seni Suria, Kampung Likas, Kota Kinabalu. Lebih 300 orang menghadiri program ini termasuk Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas SPKP Kota Kinabalu, SPKP Tuaran, Pusat Dalam Komuniti PDK Lokawi dan Pusat Sri Mengasih Tanjung Aru. Pelbagai acara diadakan yang turut disertai oleh beberapa institusi kebajikan sekitar ibu negeri, antaranya pertandingan mewarna, persembahan nyanyian, tarian kebudayaan, kuaya dan pentomin oleh kanak-kanak dari institusi kebajikan yang mengambil bahagian. Program yang bermula 8 pagi ini diadakan sempena dengan sambutan Hari Orang Kurang Upaya Antarabangsa di bawah Bangsa-Bangsa Bersatu yang disambut pada 3 Disember setiap tahun.
Kehadiran UMNO di Sabah sejak lebih 20 tahun lalu banyak membawa pembangunan di negeri ini sekaligus memastikan rakyat hidup dalam keadaan harmoni. Pemangku Ketua UMNO Bahagian Sempurna, Datuk Seri Nasir Tun Sakaran berkata, selain pembangunan, UMNO Sabah juga membangunkan golongan muda untuk menjadi pemimpin pada masa hadapan. Justru Datuk Seri Nasir mengajak ahli UMNO agar terus berjuang untuk membela nasib rakyat di negeri ini. Setelah UMNO datang ke Sabah dan sudah menjadi kerajaan barisan nasional, alhamdulillah banyak perubahan yang telah berlaku di negeri Sabah ini, terutama sekali di daerah-daerah. Pembangunan untuk prasarana disediakan oleh kerajaan, baik prasarana perhubungan jalan raya, bekalan elektrik, bekalan air, dan begitu juga kemudahan-kemudahan asas yang lain, termasuk ini bantuan rumah-rumah PPR ini. Kalau kita lihat di Sempurna ini, alhamdulillah rumah-rumah PPR ini begitu banyak yang telah dapat dibina oleh kerajaan barisan nasional ini. Dan begitu juga bantuan-bantuan lain seperti ini, bantuan ini sara hidup, ini nelayan ini juga dapat diberikan oleh pihak ini kerajaan. Jadi kita berharap dan ini berpesan kepada rakyat supaya kita sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau berkata demikian sempena program jelajah rakyat di Kampung Larapan Hujung Sempurna. Datuk Seri Nasir meminta agar rakyat bersyukur atas nikmat pembangunan yang dikecapi ketika ini, hasil daripada usaha bersungguh-sungguh kerajaan dalam membela nasib rakyat. Katanya kerajaan yang sentiasa bertukar-tukar tidak akan memberi kesan yang positif, malah akan memecahbelahkan rakyat di negeri ini. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Bermula pukul 10 pagi ini akan diadakan sesi soal jawab dan perbahasan ke atas ucapan bajet negeri 2017 di Dewan Undangan Negeri Kota Kinabalu. Seterusnya pukul 3 petang berlangsungnya majlis penyampaian bantuan keuangan Kerajaan Negeri Sabah kepada sekolah-sekolah dan badan-badan keagamaan bukan Islam 2016 bagi bahagian pantai barat selatan dan pedalaman bawah bertempat di Dewan Undangan Negeri Kota Kinabalu. Pada masa sama akan berlangsungnya program Minggu Suai Kenal Pelajar Baharu Politeknik Kota Kinabalu bagi sesi Disember 2016. Baiklah, saudara, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kita kembali kepada Syarizam di Angkasa Puri. Silakan.